Nantikan drama bersiri, Anak X-Ray, arahan Feroz Kader, akan bersiaran menerusi slot Lestari di TV3. Drama 13 episode ini diterbitkan oleh FJ Pictures Sendirian Berhad. Bakal bersiaran setiap hari Kamis hingga Sabtu, jam 9 malam. Menampilkan lakonan, Ucop, Imran Akil, Mark Syahmi, Nelisa Nizam, Wan Raja, Alia Iman, Nior Muhammad, dan ramai lagi. Sinopsis dan tarikh tayangan bagi drama ini, masih lagi dikemas kini.